Akhirnya execution yang ditunggu-tunggukan dimulakan sekarang. Teng. Mati pun akhirnya. Kita akan tengok. Dah mati. Aku nak pergi tengok tahanan-tahanan yang lain. Database nombor 3. Mana sel dia tah? Kat sini ke? Ini bukan, ni hutan. Ni. Kenapa? Laki ni lagi. Aku nak tengok sel kau. Cerit. Kenapa kau membagi itu? Kenapa? Kenapa? Mainan apa kau sembunyi kat belakang ni? Apa kau buat di sini? Suka hati aku lah, aku polis. Kau duduk diam je. Baiklah. Aku akan diam. Jom, kita akan pergi sel-sel yang lain. Macam kunci aku hilang. Kau nampak tak? Hilang kunci kau. Jom, kita pergi tengok. Jom. Aku rasa dia dah lari. Jom. Mana dia pergi? Mana dia? Aku tak nampak tanda-tanda dia. Mana dia? Tunggu kejap. Aku rasa dia ada berdekatan sini. Aku perasa. Itu dia. Kejar dia. Jom. Kejar. Dia dah hilang. Mana dia pergi? Hilang. Jomlah balik ke markas. Esok kita cari. Dia dah lari. Kau ada nampak dia? Aku tak nampak dia. Bunyi apa bising-bising kat belakang tu? Kentut bunyi amma-amma. Amma apa? Maaf. Itu mungkin hantu je tadi. Kan aku dah kata hantu. Aku nampak macam bayangan Wise. Setahun aku dia dah mati. Kan aku dah kata cuma bayangan je. Dia dah mati. Jomlah. Jom. Kita balik ke markas. Esok kita cari dan kita kalahkan mereka. Tak. Sangat. Okay guys, kalau korang suka channel ni, subscribe dan jangan lupa. Kalau tak, aku tembak kau.